ulat ni er. Aku kena buat tajuk ke apa? Ikutlah tajuk ke kenapa pun. Boleh tukar kau tajuk? Boleh nanti. Mana ni? Kau sebelum live kena buka? Sebelum live? Ya, tak apalah. Mula-mula tak ingat nak set up. Good morning, morning. I know what tindih-tindih kan ni tudung ni. I know what ni gini. Assalamualaikum. Good morning korang. Sila. Ada isteri baru. Jateng. Jateng syariah ni. Syariah yang kecil agak lah. Sini saya suka nama mana. Kalau perlu dibilang saya kecil agak lah. Lagi syariah. Kita tanya syariah. Dia mohon siapa? Syariah pun ya. Kalau sini SA. Merangkap assistant manager. Janganlah. Hi, morning. Dia udah nak ambil live orang. Tak ada viewers aku ni. Separuh. Sorry korang, maaf tak. Tak ada kena lah. Okey. Bukan nak baik dengan aku. Pi, good morning Pi. Makin aku. Makin aku Pi. Bukan nak main dengan aku lagi. Pee, tak boleh. Makin aku. Aku boleh ugut pun macam-macam. Okay, okay. Nanti kita buat konten lagi tau. Apa? 2.5 nak masuk lagi. 500 nak masuk lagi. Nampak sekarang lagi. Tahu lah. Ya, pasal nanti. Senti. 28 masuk lagi. Masuk. Good morning korang. Korang yang mana baru join, bantu saya tap-tap screen dulu boleh? Stay dekat live saya. Saya tap-tap screen dulu. Tapping dulu. Okay. Saya ni SA merangkap assistant manager. You dengar aku dia cerita. Dia cerita kat I. Masa-masa kat meja tu. Oh ya kau apa? Pagi ni bang. Kejap. Oh my god. Assistant manager. Aduh. Over juga. Banyak kritik. Okay, baru kalau dalam I tunjuk logo sikit. Eh, I tunjuk ya. Ya. Okay, cik. Orang bantulah saya tapping. Ni tapping siapa ni? Itulah pocuknya ke? Okay, ni tapping orang lain ni. Siapa ni? Korang bantu saya tak sempat lagi ke nak apply full loan? Macam tak sempat macam je. Macam tak sempat je awak. Kerja kerajaan boleh kot. Kalau awak kerja government boleh. Kalau awak kerja government boleh. Kita sembah-sembah santai dulu sebelum kita bangun dan menunjuk satu showroom, tunjuk kereta. Korang bantu saya tapping. Cukup 200 like saya tunjuk kereta. Kalau korang tak tap, saya tak nak tunjuk kereta. Maju. Bantu saya tap screen dulu guys. Yang mana baru join tu, bantu saya tap screen dulu. Tap screen dulu. Tapping je korang. Tolong like dulu. Tolong like. Nanti kita tunjuk kereta, okey? Nanti kita tunjuk kereta. Nanti kita tunjuk kereta, kita tunjuk harga kereta kejap lagi. Tapi kita nak tunjuk situ. Kita nak duduk dalam tu. Kita nak duduk dalam kereta lah. Kita lah dalam kereta lah. Mana saya tap korang. Korang yang mana baru join, tolong saya tap screen dulu boleh? Cukup 200 like, saya tunjuk, saya review kereta, okey? Cukup 200 like, saya review kereta. Okey, korang boleh tanya, nak tanya apa, nak tanya pasal kereta ke? Untuk full loan, kita dah tak sempat awak. Sebab lagi beberapa hari lagi untuk kita menghabiskan bulan 8 ni. Okey? Thank you yang mana tapping. Thank you. Okay. Korang yang mana baru join tu, tolong saya tap screen. Cukup 200 like, saya tunjuk kereta. 300 lah 300. Okay. 300 like, saya tunjuk kereta. Okay. Sekarang ni saya sedang bersiaran langsung di Proton Harimau 4S Tunjung. Jadi korang yang mana duduk area Kelantan, yang mana duduk area Kota Baru, area Pasir Mas, datanglah dekat showroom kami tau. Korang boleh test drive secara percuma. Okay. Letak atas meja. Ni jual aku ni? Betul dah. Betul dah. Thank you.
Thank you korang cukup 300 like. Thank you, thank you. Okay, yang mana belum follow, boleh follow dulu. Sebab kita buat live hari-hari tau. Ha, kita buat live hari-hari. Okay, korang boleh komen-komen nak tengok kereta apa. Kita tunjuk. Okay, kita tunjuk. Siapa nak tengok kereta? 3-7 petang. Okay. Sehingga 7 petang. Jadi korang kalau yang nak join, nak test drive, boleh datang je. Tak payah booking. Test drive secara percuma. Okay korang? Boleh komen-komen nak tengok kereta apa. Kita tunjuk. Sekarang ni saya berada dalam kereta X90 variant flagship. Okay? Kita ada discount. Kita ada discount untuk X90. Tapi X90 ni 2023 tau. Kereta 2023. Jadi korang yang mana nak apply untuk Saga, untuk X90 boleh apply sekarang. Sebab kita ada satu unit ni saja. Okay? Ha, kita duduk dalam X90 awak kereta keluarga. Kereta keluarga kita. Saya dah apply loan tapi reject sebab PTPTN. Alah. Kita boleh adjust awak. Kita boleh adjust. Awak tekan link dekat bio. Awak tekan link dekat bio. Tapi ni kita-kita je tau. Khairul, awak tekan link dekat bio, nanti bagi tahu saya. Kita boleh tolong. PTPTN kita boleh tolong. Yang kita tak boleh tolong adalah blacklist, CTOS. Jai, CTOS dengan CKRIS, hak mana saya tak boleh apply loan? CKRIS. Okay, CKRIS tak boleh. CTOS boleh lagi. CTOS kita boleh adjust lagi. Untuk CKRIS tak boleh. Berapa rebate untuk X90 stock 2023? RM7,500. Okay, ada satu unit ni saja. Sekejap saya tunjuk, okay? Saya tunjuk dekat luar. Okay, ini. Kereta 2023 tahu awak? 2023. Ada satu unit ni sahaja berwarna silver. Variant flagship. Okay. Kita nak bagi discount. Kita nak bagi discount sebanyak RM7,500. Okay. Siapa cepat dia dapat lah. Ada satu unit ni sahaja. Ada satu unit ni sahaja. Siapa-siapa berminat dengan X90 2023 boleh tekan link dekat bio. First come, first serve. Saya apply untuk X90 2023. Mana lagi nak tengok kereta apa? Okay, untuk X90 ni, untuk variant flagship, kita ada sunroof. Untuk variant flagship, kita ada sunroof. Kita ada sunroof. And then, ini dia punya depan lah, bahagian interior dia ada. Interior dalam. Ini interior dalam dia. Sub. Okay, sorry. Ini bahagian belakang. Ini bahagian belakang untuk X90. Okay, kita guna pilot seat. Pilot seat lah. Okay, yang paling best untuk X90, di setiap penjuru ada aircon. Okay, situ ada aircon, tepi ni aircon, depan pun ada aircon, ni pun ada aircon. Okay, di setiap penjuru ada aircon. Jadi korang yang mana ada anak kecil nak balik kampung berjam-jam, dah tak perlu risau sebab kita aircon setiap penjuru. Jadi sangat-sangat selesa lah untuk anak-anak korang. Okay, dia punya keluasan pun ngam-ngam untuk 7 orang. 7 hingga 8 orang lah. Ini kereta keluarga. Kereta keluarga kita. Okay, korang boleh komen-komen lagi nak tengok kereta apa. Kita ada semua model. Kita ada Saga, kita ada Persona, kita ada S70, kita ada X90. Okay, untuk S50 stok tak ada sekarang. Sebab stok akan sampai untuk yang RC2024. Okay. Okay, korang boleh komen-komen je nak tengok kereta apa. Okay, saya nak bagi tahu untuk rebate Saga kita masih lagi valid untuk bulan ni. Ada tinggal beberapa hari saja lagi. X50 ada stok tak sis yang premium? Sekarang ni stok tak sampai lagi awak. InsyaAllah incoming, tak sampai sebulan lagi.
InsyaAllah tak sampai sebulan, stok akan masuk. Okay, ni saya nak tunjuk untuk Saga. Kita ada rebate Saga sebanyak RM500. Okay. Ini Saga Premium S lah. Depan saya ni Saga Premium S. Saga yang high spec. Saga yang high spec. Okay. Kita ada rebate sebanyak RM500. Tapi terhad untuk bulan ini sahaja. Okay. Ini dalam dia. Bersih 1.6K kalau letak DP 8K Saga Premium S. Lepas tak ya? Lepas awak? Lepas. Kalau ada payment tinggi, insyaAllah lepas. Boleh tekan link dekat bio, okay? Siapa nak apply, boleh tekan link dekat bio, okay? Siapa nak apply, boleh tekan link dekat bio, okay? Siapa nak apply, boleh tekan link dekat bio. Kita masih lagi ada rebate sebanyak RM500 untuk Proton Saga. Semua varian, Saga Standard, Saga Premium, Saga Premium S, tiga-tiga varian tu kita ada. Proton Iris Depo 10K, bulanan berapa ya? Sekejap saya kira-kira. Lah, kena kira-kira lah. Okay, ni stok kita korang. Stok kita berlambak, okay. Untuk Saga, semua warna kita ada. Kita ada silver, kita ada jet grey, kita ada maroon, kita ada merah. Ini stok Saga kita. Korang boleh pilih je nak color apa. Semua varian kita ada. Standard, premium, premium S. Okay, diskaun sebanyak RM500. Korang boleh pilih nak cash rebate ataupun korang nak tolak down payment lah. Sekejap saya kira untuk Iris. Nah. Loh, kena kira-kira lah nak. S70 varian yang mana ada wireless charger phone? Varian flagship you. S70 varian ke apa ada wireless charger? Flagship X, flagship. Flagship dan flagship X sahaja. Okay, untuk Iris. Untuk Iris kalau awak bayar down payment 10K, awak nak varian apa tu? Kalau very active, awak bayar contohlah 20% down payment, which is RM10,000 lah. Jadi monthly dalam RM500 lebih lah. RM500, RM400 lebih hingga RM500 macam tu. Okay. Tak pun akak tekan link dekat bio, akak chat kita. Nanti saya tolong kira dengan lebih detail. Okay. Tahun depan Proton launch new version Saga. Tak pasti lagi awak. Kita tak pasti lagi, tapi ada dengar lah. Ada dengar ura-ura. Tapi yang pastinya, first week untuk bulan Ogos, kita launching X70-2024. Bukan facelift, tapi saya tak pastilah facelift ataupun tak. Tapi 2024 lah untuk X70. Ya, ni untuk X70. Kita akan launching, Proton akan launching X70-2024. Tak pasti lagi facelift ataupun bukan. Kita tak pasti lagi nama dia apa. Yang penting X70-2024. Okay korang. Okay, ni S70 variant. You ni variant of flagship eh? Okay, ini Proton S70 berwarna marine blue. Marine blue ni hari tu ada orang nak, tapi 3 bulan kena tunggu. Sekarang ni kita ada restock awak. Kita ada restock warna marine blue varian flagship. Cantik dia, warna macam midnight blue macam tu. Kereta tak sampai RM100,000. Korang dah dapat, korang dah dapat kereta model sedan yang eksklusif macam ni. Ini bahagian dalam dia. Ini bahagian dalam dia. Okey, saya tunjuk bahagian dalam. Okey, beza flagship dan flagship X adalah sunroof. Okey, untuk flagship kita tak ada sunroof awak.
Ha, ini variant flagship. Tak ada sunroof. Okey. Ha, ini bahagian dalam dia. Untuk flagship pun kita ada wireless charger. Korang letak je phone dekat situ, charge akan masuk lah. Okey. Yang penting dia punya tempat ni sangat minimalis. Tak ada button sangat. Jadi korang, anak-anak korang yang kalau tertekan ke apa, tak ada masalah. Sebab kita tak ada button yang macam banyak sangat lah dekat sini. Dia macam clean. Sini macam clean. Jadi tak perlu risau lah. Okay, ni dia punya steering. Steering jahit. And then ada button power. Power steering. Okay. Full start button dekat situ. Lepas tu, screen lebar. Screen lebar 10 inci. And then korang boleh tengok dengan lebih jelas sebab kita punya screen ni HD tau, HD. Okay korang, yang mana berminat untuk membeli S70 ni, boleh tekan link dekat bio. Okay, boleh tekan link dekat bio. Ini bahagian belakang. Ini bahagian belakang dia. Ada aircon. Ha, ni lah. Lawa dah. Oh. Okay, korang boleh komen-komen lagi nak tengok kereta apa. Kita tunjuk. Ini bahagian belakang. Sorry. Ini bahagian belakang. Korang boleh komen-komen nak tengok kereta apa. Line saya okey ke? Line saya okey ke? Korang boleh komen-komen okey nak tengok kereta apa, kita tunjuk. Aduh. Saya nak duduklah sebab saya dah lenguh. Okey, korang boleh komen-komen je nak tengok kereta apa, ataupun korang nak tahu berapa gaji minimum untuk layak membeli kereta ke. Ha, boleh tanya-tanya je. Kita akan bagi tahu, okey. Kalau korang malu nak tanya, boleh tanya dekat WhatsApp. Boleh tanya dekat Wasabi. Okey korang, nak tengok S70 tu, boleh? Ha, ini S70. Ini bahagian dalam dia, bahagian depan. Saya yang tanya tadi S90 203. Ya awak, awak tanya apa tu? Sorry. Awak tanya apa tu? Okey, ni bahagian dalam dia. Sekejap eh, saya confirm. Nah. You, S90, rebate 10K ke 7K? X90, ha. Mana ada rebate? Dok, 2023. Dok, 2023. Dok, 2023. Okey ke dok line ni? Kejap eh. Saya guna line. Lag lagi ke? Okey dah. Line okey ke? Becilah. Aha. Okey dah. Sorry awak. Okey, ni kita ada rebate sebanyak RM7,500 untuk X90 2023. Variant flagship awak. Variant yang high spec lah. Siapa yang tanya tadi? Sorry tau. Betul, RM7,500 rebate. Kita nak bagi. Kalau trade-in dapat 3K lagi kan? Betul awak? Kalau trade-in dapat lagi. Sekejap nak minum air lah, kena tekok. Ini siapa cepat dia dapat tau. Sebab ada satu unit ni sahaja berwarna silver. Kalau trade-in dapat lagi. Okey, apa-apa hal, boleh tekan link dekat bio. Kita chatting-chatting tau. Kita sembang-sembang kat sana. Baik-baik. So problem PTPTN boleh, betul awak boleh adjust. PTPTN kita boleh adjust. Kalau blacklist ataupun si Chris, tak boleh. Okay.
Okay, awak boleh tekan link dekat bio. Kita wasabi-wasabi. Nanti kita bincang-bincang dekat sana. Nanti kita bincang-bincang, okay? Korang yang mana belum follow, boleh follow kami dulu tau. Sebab kami buat live hari-hari. Kita buat live hari-hari tau. Kita tunjuk kereta hari-hari. Yang mana nak apply full loan dah tak boleh tau. Sebab kita tinggal beberapa hari sahaja. Tapi jangan risau, rebate Saga masih lagi berjalan. Okay, siapa-siapa yang nak beli Saga, nak dapatkan cash rebate sebanyak RM500, korang boleh beli sekarang. Okay, sebab kita masih ada lagi diskaun untuk Saga sebanyak RM500. Cik, nak tengok Proton Saga Premium S? Ni awak. Ini Saga Premium S berwarna silver. Ini Saga Premium S berwarna silver. Okey, untuk Premium S ni kita ada warna stok sekarang. Semua warna kita ada. Ada warna silver, ada warna merah, ada warna grey. Okey. Untuk Premium S didatangkan dengan lining merah dekat depan. Lepas tu kita ada lampu DRL. Ini seat dia. Kita guna dua material, iaitu semi leather, separuh fabric, separuh kulit. And then kita ada jahitan warna merah. Two tone lah, merah hitam. Sangat-sangat premium. Macam nama dia lah, Premium S. Okay. And untuk Premium S, kita guna full start button. Kalau variant standard dan juga premium, kita guna kunci lah. Kita guna kunci. Untuk Premium S, kita guna full start button. Ini pun ada lining merah. Sangat-sangat lawa. Okay, Saga Premium S 1.3. Iya. Ini bahagian belakang. And yang paling penting, seat ni korang boleh jatuhkan tau. Boleh jatuhkan. Jadi banyak space lagi. Korang kalau nak pindah rumah ke, nak letak barang yang besar, korang jatuhkan je. Jatuhkan macam ni. Korang boleh letak lah. Nanti buang lah dia punya seatbelt ni tau. Okay. Sangat-sangat luas. Bonet ni pun luas. Bonet dia luas. Belakang pun luas. Sangat-sangat selesa. Okay. Korang yang mana nak tahu performance Saga macam mana, boleh tekan link dekat bio. Cakap nak test drive. Tak pun korang walk in je. Walk in dekat showroom kami. Cakap nak test drive. Wow. Gegel aku. Bantu saya tapping korang. Tapping sampai 200,000. Sudah wasabi. Baik. Thank you Khairul. Nanti kita balas. Okay. Sekejap lagi kita reply. Okay. Ini Saga Premium S berwarna silver. Ini dia punya rim lah. Dia ada 2 tone. Okay. Siapa-siapa yang nak test drive Saga, boleh datang dekat showroom kami. Ni. Kita ada unit test drive. X90 color silver je ada kan? Betul awak. Ada satu unit ni sahaja warna silver. Siapa cepat dia dapat tau. Satu unit ni sahaja. Nak tengok warna ruby red? Ruby red ada dekat luar. Sekejap saya tunjuk. Ruby red ni. Ruby red macam pure red lah. Ini pure red lah. Ini ruby red. Lawanya. Sekejap, kita tunjuk dekat luar. Plus 2 years free service. Betul lah awak. 2 tahun free service untuk X90. Ini warna ruby red. Ini Saga. Ini Saga Premium S. Warna ruby red. Lawa dah. Okay. Lawanya warna ni. Lawa awak lawa. Pecil lah aku lain. Lawa awak. Kita ada stok warna merah. Kita ada semua warna. Semua warna kita ada Saga. Okay. Janji korang apply sekarang. Sebab kita ada 500 rebate tu. Valid bulan ini saja.
bulan depan kita tak sure lagi. Kita tengok sama-sama memo nanti sama ada Proton akan akan extend lah rebate tu. Tapi yang penting untuk bulan ni saja RM500. Okey, siapa nak apply, apply sekarang. Nak duduk lah, lenguh dah. Sebab bulan ni kita ada diskaun RM7,000 tau. Kalau abang nak ambil kereta bulan depan ke next month, next 2 month pun tak apa. Cuma sekarang kita kena booking dulu untuk lot yang diskaun RM7,000 tu. Sebab rugi tau, RM7,000 tu CRE kan buat life geng. Boleh tolak daripada down payment abang. Contoh, cari rezeki kalau geng. Kalau abang nak bayar down payment 10% kan. Down payment okay, korang boleh check. Boleh tekan link kat bio tau. Yang mana nak tanya pasal kereta boleh tekan link kat bio. Sekejap lagi saya reply. Okay? RM3,000 je. RM7,000 kita tolak terus daripada apa tu, daripada rebate tu. Ha. So tak payah nak keluar duit banyak-banyak. Boleh tolak je diskaun kita RM7,000 tau. RM7,000 tau. Sikit RM7,000 ni. Kalau korang simpan duit RM7,000, korang dah boleh bayar X50 korang selama 7 bulan tau. 7 bulan dah korang untung kat sini. So boleh simpan je lah duit korang RM7,000 tu. Kita guna je. Korang boleh komen-komen ada kereta apa. Okay. Nanti kita tunjuk je lagi pula. Sekarang ni saya nak duduk sekejap. X50 standard. Bulanan down payment dalam RM8,919. Abang perlu bayar RM1,000 sahaja down payment. RM7,000 kita tolak terus daripada apa tu, daripada rebate. Tak keuntung tu kalau booking bulan ni. Untuk bulan ni je tau. Bermula 1 Februari 8 dah ada dah. Siapa tadi? Mana? Abang lagi tu lah. Mak lagi tu lah. Kenapa? Macam muda lagi nampak. Ini nak muda tak okey. Tak okey yang tak boleh jalan. Tunggu dikit tu tu. Mak bagi nasi lagi. Mak lagi kat mana ni? Korang boleh komen-komen nak tengok apa-apa, siapa. Komen je. Tak pun korang tekan link dekat bio je, Wahab kita. Wasabi-wasabi kita, nanti kita reply je lagi tau. Tanya-tanya, nak tanyalah apa lagi. S50 nampak tak? Kita ada stock. I know what wiser, banyak-banyak. Kita ada warna silver. Ini premium tak silap saya. Kita customer lah, ada nombor pelik dah. Warna silver juga. Saga hot depan tu warna merun ke? Merun. Ni ruby red ke? Red. Depan tu merun. Rosewood merun. Okay, korang yang mana nak tanya pasal kereta boleh tanya-tanya je. Kita akan menjawab lah soalan korang. Tak pun korang tekan link kat bio. Tak tahu lah, sebut ubah. Aku guna listrik tu. Cil aku. Sebut ke apa? Dia pun sebut nampak jalan aku. Proton S70 ada ke? Ada awak? Ada. Dalam showroom ni kita ada varian flagship berwarna putih dengan warna biru. Contoh kalau ada blacklist JCL boleh apply loan ke? Takut juga blacklist. Blacklist tak boleh tolong awak. Kalau si Tos kita boleh tolong lagi. Kalau si Chris dan juga blacklist kita tak boleh tolong. PTPTN kita boleh tolong lagi. Kalau korang ada hutang PTPTN, jangan risau. Kalau korang ada tunggakan PTPTN, kita boleh adjust lagi tau. Kalau ada blacklist, kalau Sitos ada... Sitos dengan blacklist apa beza? Tak tahu juga. Sitos. Sitos hutang ni tak bayar banyak ke? Macam Kowe. Singer. Kowe, Singer, Menawan. Hutang tak bayar. Yang hutang ni. RM1,300 full load S70. S70 2000. Mari sembuh sini. Mari sembuh. Petik lah. Jangan hidup pengkir. Hot waiting. Mari petik lah kau dia. Kita ada ibu mengandung awak di sini. Marilah. Korang yang nak register kereta, nak nombor. Tapi saya ada situ. Nak nombor pelik comel, boleh. Bayar polia aja. Boleh guna khidmat masyarakat. Bayar polia aja. Alamak, kelakar ke kak gaji? Tak, bukan kelakar awak macam sebab kalau awak RM1,300 awak nak buat full loan tak lepas. Contohnya lah kan, mana dah S70 awak ambil varian paling rendah, bulanan akan jadi RM892. Berapa ringgit je awak nak awak makan bulanan? Awak ada RM300 je untuk awak makan. Untuk cost living awak nak bayar rumah lagi, nak bayar makan lagi.
Jadi yang mana nak apply, nak apply S70, gaji minimum kena RM2,500 ke atas lah. Okay, sebab paling rendah bulanan, paling rendah RM802. RM802. Ini untuk variant eksekutif tau. Variant eksekutif, down payment RM7,600 kalau 10%, and bulanan paling rendah RM802. Oh ya kakak, tak cukup lah makan saya gaji RM1,300. Betul. RM1,300 seminggu. RM1,300 seminggu. Mana? RM1,300 seminggu. RM1,300 seminggu. Jadi sebulan boleh je apply. Abang ni, abang ni, abang bagi tahu saya elok-elok. Basic abang berapa? Bersih abang berapa? Nyewa go ke pula dah? Okay, gaji minimum untuk apply kereta adalah RM1,500. Okay, lebih. Tak ada basic ke? Awak kerja sendiri ke? Kalau nak try apply, kalau boleh. Kalau awak kerja sendiri boleh, kita perlukan lesen niaga lah. SSM. Eh, ni hak mana? Mana? Oh, gambar tu. Mana punya light banyak. Oh, kerja dengan produa. Kerja dengan produa nak apply, nak apply Proton. Boleh tak? Boleh tak? Itu bagi produa. Salam akak, nak tanya kalau depo 3.7k bulanan berapa ya untuk Saga Premium S? Depo awak kena 10% awak. At least 10% untuk Saga Premium S. 10% RM4,600. At least lah. 10%. Saya nak pergi. Kena orang pergi. Mula-mula bagi hatam. Letih lah aku. Okay. Chai, makin mana? Dokumen nak send kat mana kak? Awak tekan link dekat bio. Awak wasabi kita. Nanti sekejap lagi kita balas, okay? Kalau 10% bulanan berapa kak? Kalau 10% Saga Premium S, 10% RM4,600. Jadi monthly awak dalam RM500 hingga RM520. RM506 lah. Ini bergantung pada interest rate tau. Kita guna interest rate paling tinggi, iaitu 3.5%. Okey, untuk interest rate 3.5%, jadi bulanan awak RM506. Ini untuk 9 tahun. Loan 9 tahun. Dokumen apa je nak? Okey, dokumen. Dokumen apa? Okey, untuk swasta, slip gaji 6 bulan. 6 bulan latest lah. Slip gaji 6 bulan. Lepas tu statement bank 6 bulan. Lepas tu IC dan juga lesen belakang depan. Okey, kalau ada KWSP boleh hantar KWSP lah. Kalau kerja kerajaan, IC, lesen, lepas tu slip gaji 3 bulan, statement bank 3 bulan. Statement bank. Kalau yang bekerja sendirilah, kalau yang bisnes, kita nak IC, lesen. Kalau tak ada lesen macam mana? Kalau tak ada lesen, boleh guna penjamin. Kena guna penjamin. Ibu, ayah ataupun suami, isteri. Okey. Okey, satu lagi. Umur yang layak untuk membeli kereta adalah 21 tahun ke atas. Kalau tak sampai umur, awak kena ada penjamin. Kalau bini ada dua, nak grand tour dua-dua ke salah seorang ke? Ikut abang lah. Cari yang ketiga lalu lah. Kalau kerja kilang swasta. Kerja kilang swasta. Okey, 6 bulan slip gaji, 6 bulan statement bank. Okey. Kalau tak ada lesen, boleh guna lesen mak, ayah atau suami lah. Salah satu, salah seorang. Kalau yang berniaga, yang bekerja sendiri, kita nak IC lesen, lepas tu statement bank 6 bulan, lepas tu daftar niaga SSM. Tak ada mak ayah. Sorry, tak ada mak ayah. Tak ada mak ayah, tak ada lesen kan eh. Tahu adik-beradik boleh ke tak? Ada lesen. Lesen L pun tak ada ke? Lesen L tak. At least lesen L dah boleh apply. Adik-adik semua kecil-kecil. Payah. Macam mana ni? Sebab lesen tu benda penting. Sorry. Abis. Ni. Ni. Ambil. Tak guna tak ni. Perlu ambil lagi. Kau boleh buat ni.
Tahu pula ni. Kau rasa sungguh nama-nama. Sorry, apa pi ye. Sungguh nama-nama je. Kalau KU dapat less ke? Proton tak nak buat lagi less untuk KU. Tak pasti lagi awak. Dulu ada lah ni, tak ada. Ya, yeah, dulu ada. Dulu ada. Eh, ramah teh. How are you? Hai. Bagaimana? Tanya-tanya, nak tanya apa-apa. Nanti Cik Fatin jawab. Belum ambil lagi, okey macam ni. Yeng, kalau tak ada lesen, kan eh? Tak ada lesen? Boleh, tak ada masalah. Ya, kau? Lesen saja. Boleh, tak ada masalah. Lesen ke apa? Lesen L. Kau tak boleh lesen kau? Tak ada lesen langsung. Tak ada lesen penjamin. Tak ada. Penjamin pun tak ada. Mokok tak ada, adik-beradik tak ada. Atas bank kot lah, main bank boleh. Ya. Okey. Boleh cuba. Kilat. Baby ya, baby ya boleh tekan dekat bayar. Kita boleh cuba. Betul. Boleh try, boleh try. Sebab ada setengah bank, dia approve lah untuk kes macam ni. Tanyalah nak tanya apa-apa, masuk saja ni. Maru, masuk saja. Anan pun tak terima, benar tu. Abang masuk tengok kita. Weh lah abang ni. Okay, okay boleh, boleh tekan dekat bio, okay? Baby ya, baby ya tekan dekat bio, bagi dokumen. Nanti saya bagi tahu dokumen apa yang diperlukan. InsyaAllah kita akan submit loan terus. Tapi kena bayar down payment lah. Ha, kena bayar down payment at least 10% lah. Oh, tak apa, letak. Tanyalah. Dan, okay, thank you awak. Tak masuk kan? Masuk dari mana? Oh, masuk dari WhatsApp Business. Masuk oh. WhatsApp Business, saya tak naik noti. Korang boleh tanya-tanya lagi. Nak tanya apa? Baby ya kejap lagi kita reply. Kita reply, okay? Tanyalah korang. Beli tak ada lesen boleh ke? Boleh? Boleh guna lesen penjamin. Boleh guna lesen penjamin. Ibu, ayah ataupun suami isteri. Kalau tak ada juga, kita cuba. Kita cuba sebab ada setengah. Korang kalau tak ada lesen boleh je apply tau. Boleh saja apply. Nanti klik je link dekat bio wasabi-wasabi kita. Nanti kita beritahu dokumen apa yang kita nak. Selain daripada lesen lah. Kalau korang tak ada lesen, kita boleh try je. Dia Milo lah. Abang Milo eh. Tak boleh. Buat lah minum manis. Okay, tak usah dah. Tak ada tak minum manis. Tapi kena minum ugut dah sehari air manis. Malam. Ketar-ketar. Tengah hari. Ketar-ketir nanti. Nak makan mana kita? Nah sebulan dah tak minum kopi. Tapi mak lagi seru macam tu jugalah. Seru macam bau kopi. Kopi vest, you terlalu kopi vest tu. Sedap. Mana dekat reader? Bukan, dekat flyover. Flyover? Dekat apa eh? Kalau ni cabin more eh. More daripada bekerjaan ini, ni cabin more. Mungkin ikan ni, dia tunggu flyover tapi tu kan? Dia duduk, berita flyover habis, dia duduk tepi jalan. Nak try lah. Memang yang underpants kau? Tu, kalau S70 minimum mesti boleh apply. Boleh? Boleh. Sangat-sangat boleh. Untuk S70, gaji minimum bersih 25. Boleh belanja. 25 dah boleh. 2.5. Akak boleh ambil. Hai, Jackie Lim, Uncle Lim. Tak ada beli kereta ke dengan saya? Jom lah, Uncle beli kereta. Variant eksekutif bulanan. Variant eksekutif bulanan dalam RM800. Bulan ni kita ada diskaun. Kalau variant premium RM868. Kalau government interest dia rendah sikit daripada swasta. So kalau government memang kita lagi-lagi jamin kalau lulus. Jamin lulus dengan interest yang rendah. Lagi-lagi kalau dengan government sekarang buat BSN. Lagi-lagi BSN memang rendah sekarang interest. Tapi jangan ada blacklist lah. Jangan ada blacklist, jangan ada si Sitos kau si Chris yang tak ada. Ingat aku. Misalnya satu dua tu lah si Cross. Si Cross pun. Ada dua ni. Malah ada kecil. Lepas tu minum kopi kau. Gila kau pun mati lah mungkin. Bukan ikon tu. Kau yang jadi mana? Dia duye tak boleh. Duye dengan Panadol tak boleh dia. Dengan Inyo. Dengan Inyo. Haa, okay. Lepas tu, you makin apa nak apa? Siapa yang nak pakai poyok itu? You kan? Haa. Kek poyok dengan air ke apa? Dengan... Tak ada pun air mereka tu jadi ya, yeah. Tapi masih tepuk air kosong. Pakai poyo. Korang boleh komen-komen je lagi. Okay. Nak tanya pasal kereta ke? Nak tanya pasal loan submission ke? Macam mana? Boleh boleh tanya-tanya. Kereta gapa ada? Ada belakang ke? Saga. Persona. Iris. S70. X50.
X90. Sama kereta kita ada. Dah di stop be, tak kena tunggu lama. Ada blacker. Apa macam debu-debu di pasir pantai ni aku. Abel lulus jalan boleh buat klik kereta lalu be. Ha. X70 tu, dia nak gapo? Nak gapo yang dokumen kau? Gaji minimum 2,500 dah boleh apply. Lepas tu dokumen-dokumen lah untuk kita submit loan adalah okay, kalau kerja kerajaan, 3 bulan slip gaji, 3 bulan statement bank. Lepas tu IC lesen. Okay, kalau swasta, IC lesen, slip gaji 6 bulan, statement bank 6 bulan. And then kalau ada KWSP, boleh bagi penyata KWSP. Okay? Apa-apa pun tekan link kat bio. Kalau ada ASB kau dah tak baca belah atas belakang, lagi rendah kita boleh dapat lagi rendah lah interest tu. Betul. Atas belakang. Habis siapa-siapa pitih tu habis atas belakang. Atas belakang. Mesti habis pitih banyak. Koyaknya habis pitih banyak. Boleh bayar belakang. Boleh bayar. Jangan risau lah kalau habis atas lagi banyak lagi. Kedai mana? Kota Baru ni je Jalan Salo menuju Tunjung. Kota Baru. Abang type je Proton. Proton Harimau Forest Tunjung. Kalau tak jumpa tekali dekat bio, nanti saya hantar link location. Link location. Ramah tu viewers you. Masuk saja, marah aku. Nanti abang mari test drive kereta be. Boleh mari test drive kereta. Okay. Kak Cik, tanya Kak Cik Azli, JB, Faiza, tanya-tanya nak tanya apa-apa pasal kereta. Tanya je nak tanya pasal apa. Ha, tahu pergi kedai lah. Budak dia betul. Abang mari ayat nak jumpa dengan Fatin. Fatin ada. Mari ayat nak test drive kereta apa. Kita bawa. Kita masak bawa. Lu kita nak mari tu. Jangan mari ikut satu, kita tu boleh berhak. Jangan mari ikut satu. Kau sebab kita test sikit. Kita test drive. Fatih. Janji abang kena beli dengan saya tau. Abang kena mari jumpa lah abang. Jangan mari jumpa lah. Mari ya. Nak WhatsApp. Nak tekan link kat bio. Tu nombor WhatsApp kita. Saya yang akan reply WhatsApp-WhatsApp anda. Korang tekan tap-tap lah. Tap-tap lah sampai 2K ke 3K ke. Banyak-banyak-banyak ke, bagi-bagi gift ke. Yang mana belum follow, boleh follow lah dulu tau. Sebab kita buat live hari-hari. Kita ada buat konten. Tapping-tapping korang. Tapping-tapping-tapping-tapping. Yo, Vicky masuk mula lah kan ni tu. Masuklah tinggal. Masuk kita. Macam, cuba jangan nak awak tu. Ni siapa ni? Nazri. Korung, tanya-tanyalah korung. Taklah korung ni tak tanya pun korung. Korung tanyalah. Nak habis dulu 7 minit ni. Korang nak tanya pasal kereta boleh tanya-tanya je ataupun korang tekan link dekat bio. Wasabi. Korang wasabi kita nanti kita reply jap lagi. Okey? Tak ada respon kat wasabi. Sekejap awak. Tempoh saya tengah buat lift. Okey, cepat-cepat bulan depan tak telefon anda. Betul. Betul. Kalau nak tanya pasal awak, nak tanya apa tu? Okey, tekan link dekat bio. Nanti sekejap lagi kita reply tau. Sebab phone saya tengah buat live. Sekejap lagi kita lepas reply. Saya end live je, saya akan reply. Tanya jangan pasal risau. Awak tak boleh. Kakak ni kahwin 2 kali dah. Kakak dah kahwin 3 kali. 3 kali dah saya kahwin. Cepat-cepat bulan depan tak. Siapa dia Hafiz Salim ni? Abang Hafiz Salim tu betul dah tu? Betul. Betul dah tu be. Tak boleh buat full loan dah. Tapi kalau kerja government boleh lagi. InsyaAllah boleh try, boleh try. Korang ingat tau diskaun untuk rebat Saga hanya bulan ini sahaja RM500. Okay? Kita tengok sama-sama lah bulan depan sama ada Proton akan extend ataupun dah tak ada dah diskaun. Siapa yang tak dapat tu pada muka. SU770L Su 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 Tol. Berapa dia nak tanya tu dah?
tanya yang main dekat mana dek dua kejap ini ya. Dekatnya dekatlah. Tanyalah korang nak tanya apa-apa, tengok je. Entahlah korang tanya-tanyalah. Tap-tap screen tak apa lagi. Ha, tap-tap screen korang, tapi-tapi sampai 2K boleh. Korang tapi-tapi sampai 2K. Assalamualaikum kak, area mana tu? Area Kelantan awak? Area Kelantan, awak boleh wish Proton Harimah Faiz Tunjung. Okay. Showroom kami buka pukul 8.30 sampai pukul 7 petang. Jadi yang mana nak test drive boleh datanglah walk in. Beritahu je nak test drive kereta apa. Kita open semua kereta. Antuk-antuk. Ramai masuk. Masuk masalahnya tak ada orang tanya. Gaji bersih S70 eksekutif berapa? RM2,500 dah boleh apply. RM2,500 dah boleh apply. Kalau RM2,300 tu cubalah, boleh je. Bersih RM2,300 pun boleh. Kita try. Kita cuba. Okay, sebab monthly untuk S70 RM800 ke atas. Jadi korang bajet-bajet sendirilah. Tolak komitmen, tolak komitmen yang ada, tolak bil api, tolak bil air ataupun kalau korang duduk dekat Kelantan ni cost living rendahlah sikit, jadi RM2,300 tu dah boleh apply. Okey, kalau tak ada komitmen lain insya-Allah lulus. Dijamin lulus. Air apa lah nak ambil? Ayam cucu. Bulan lepas gaji bersih saya 1.3K. Bulan ni pula 1.7. InsyaAllah bulan 8 ni banyak kot. Boleh buat cuba. Buat OT ke? Buat OT ke? Kenapa dia beza-beza setiap bulan sebab buat OT ke macam mana? Okay lu guys. Sebab tengok saya mukbang. Ya. Kalau OT nanti kita nak... OT tu masuk sekali ke dengan gaji ke masuk asing-asing tiap-tiap bulan? Sebab kita nak sulit gaji tu. Kalau boleh termasuk dengan OT. Kalau boleh OT tu masa masuk gaji tu masuk OT terus, bukan asing-asing. Awak kerja apa? Kalau kerja kilis kalau dia orang sekali ya. Awak kerja apa? Kerja aku tu kerja klinik asing-asing. Payah. Dia kata buat senang sial. Hilang je. Selalunya masuk sekali. Boleh je try. Abang kena konsisten lah. Gaji tu kena RM2,200 ke atas. Konsisten dulu. Baru boleh try. Sedap lah ya susu. Aku tengok orang Thailand makan dengan lada. Sebulan dua kali gaji, so dua kali payslip sebulan tu. Ada payslip tak apa kot. Ada payslip okey. Dua kali payslip tak apa. Kalau dalam satu payslip, payah sikit lah. Okey je. Abang klik link dekat bayar bawah sabi terus tau. Jangan tunggu lama-lama. Kereta kita ready stock ni. Lulus je boleh bawa balik kereta terus. Konten. Cuma pergi makan. Kecil lah semua kena ni. Kerja per dua. 4 minit lagi Proton. Awak curang. Saya faham. Macam saya pun, saya jual perut, saya jual perut, saya jual horn, saya jual Toyota. Tapi saya still lagi memilih perut. Ton. Faham bang, faham. Sangat faham. Bila nak sejadah lah ni. Tak ada WhatsApp pun. Kau holak kau ke? Komen. Komen lah. Tak ada nak komen pula. Haha, bukan curang sebab kita lebihkan safety kak. Betul. Pilihan yang bijak. Korang tengok lah. Abang ni kerja perodu pun beli perod. So korang yang... yang masih lagi membandingkan
Lagi-lagi as model. Ha, korang masih lagi nak membandingkan perodu dengan perod. Abang ni sendiri tahu dari segi safety perod lagi padu daripada perodu. Perod lagi padu daripada perodu. Oton-oton. Oton lagi padu daripada dua. Abang ni kerja perodu tau. Lagi-lagi S50 flagship. Kita sekarang awak ada sistem. Tengok tak viral dekat TikTok yang dia microslip. Dia microslip. Lepas tu ada kereta dekat depan. Dia auto brake. Auto brake. Kita ada sistem ADAS tau. Kita ada sistem ADAS 2.0 tau, bukan 1.0. Jadi korang kena beli yang flagship lah. Okay. Memanglah kita cakap macam itu semua ketentuan Tuhan, tapi kita pun kenalah macam beringat-ingat. Kita pun kalau boleh naklah nyawa selamat untuk safety kita sendiri juga. Okay, so kalau siapa-siapa nak test drive, boleh cepat-cepat datang dekat kita punya showroom. Showroom kita buka daripada pukul 8.30 pagi sampai pukul 7 tau. So kalau korang free, boleh je datang. Kita tak tutup daripada pukul 8.30 sampai pukul 7 tu, straight tau. Kita buka, tak ada masa rehat pun. So korang boleh cepat-cepat datang. X50 kita ada diskaun sebanyak RM7,000 last bulan ni. Bermula 1.8 dah tak ada diskaun tau. So kalau korang nak grab diskaun RM7,000 tu, kena cepat-cepat tekan link dekat bio untuk Wasabi. Okay. Kalau untuk Saga, kita ada gaji bersih. Berapa ya yang lepas ambil X50? RM2,500 bang. Abang Bobo Sairi, gaji RM2,500 dah boleh apply untuk X50. Di sini pagi ni. Nampak update. Begitu kat rumah abang aku. Abang Bobo Sairi berminat X50 varian apa? Kalau X50 varian standard, harga dia dalam RM88,000 macam tu. Down payment dalam RM8,900. Bulanan apa akan jadi RM911 macam tu. Kelayakan gaji untuk S70, gaji RM2,500. Tapi kalau korang tinggal dekat Kelantan ke, apa tu panggil, living cost rendah RM2,200-2,300 dah boleh apply dah. Kalau tak ada komitmen lain, RM2,300 dah boleh apply. Siti bilang dia kerja, boleh tekan link dekat bio Wasabi kita. Anjay, terlama. RM2,200-2,300 dah boleh apply. Kalau macam korang kat KL, mungkin RM2,500 kot. Lebih kurang lah. Kalau tak ada komitmen lain. Nanti kat Siti bilang dia kerja, boleh je klik link dekat bio kita. Kita try tengok dulu akak punya slip gaji macam mana. S70 price. Okay. If you interested dengan S70 variant flagship X lah yang paling tinggi, harga dia dalam OTR dia RM97,300 dan payment dalam RM9,700, and then bulanan you akan jadi dalam RM1,031. Itu adalah variant paling tinggi lah. If you nak try variant paling rendah, variant executive, harga dia dalam RM75,800 macam tu. Down payment you 10% dalam RM7,600. Bulanan korang, bulanan you lah akan jadi dalam RM802 macam tu. Tu if interest rate 3.0 lah. Kita ambil paling tinggi. Kita kena try dulu interest rate you. Kalau interest rate you rendah lagi, bulanan you akan jadi lagi rendah daripada RM800 lah. Harga dia tak sampai RM80,000 pun. Harga untuk S70 variant executive paling rendah adalah RM75,832 sahaja. Sorry. Harga dia memang harga marhain, tapi design dia sangat futuristic, sangat cantik tau. Very very affordable, very very fantastic. Amazing. Very very amazing. S70 best awak, sangat-sangat smooth. Kalau saya korang pernah nak test dulu, boleh datang. Tak percaya dia cakap, boleh datang. Kita duduk dekat Auto City ni sejajar. Sejajar? Sejajar dengan Toyota. Dengan Honda.
lepas tu kita perot, lepas tu oton. Kita peroton. Okey, rata-rata yang pernah test drive hash datang dengan sini balik bagi tahu saya memilih S70. Tu tak tipu tau, korang boleh try. Tipu, korang boleh try. Okey. Datang dekat Auto City, dekat Proton Harimau 4S ni, awak pergi sebelah dulu, test drive dulu hash dengan T. Lepas tu datang sini. Datang sini test drive balik S70. Korang bagi banding. Tahu. Bagi tahu saya apa awak rasa. Dari segi handling, dari segi brake, dari segi smooth, dari segi apa lagi? Speed, turbo. Saya berani cakap awak akan memilih S70. Saya dah test drive. Saya dah tekan 180. Best. Tak gegar. Okey, ada sistem ADAS, ada auto cruise. Eh, S70 ada auto cruise ke? HCX. Okey. Ada auto park tak ada eh? Saya tak sure. Nana jauh rumah, tak jauh rumah. Nana jauh rumah. Sekejap bila. Okey, korang datang dekat sini, dekat Auto City, Tunjung. Assalamualaikum, saya nak tanya, kalau saya nak try in Saga FLX saya, boleh ke? Boleh awak? Kalau try in boleh? Nanti abang send geran Saga abang, kita tengok harga berapa sekarang Saga abang. Hantar geran. Abang klik link dekat bio, abang hantar geran Saga FLX abang. Kita tolong cekkan harga semasa. Tak payah bayar bang, free je kita buat. Okay, siapa nak semak kelayakan pun secara percuma. Bagi je dokumen. Kita tengok kelayakan korang. Tepi. You tapping kat mana tu? Nanti. Nampak dia membuat slide. Okay korang, yang mana berminat untuk beli kereta boleh tekan link dekat bio. Nanti saya reply sekejap lagi, okay? Mana dah saya tahu, dia pinjam kat awal kan, aku lapar. Saya rasa lebih dari sejam ni. Tepuk air pun panah dah. Okay lah korang, saya nak end dulu. Okay, apa-apa hal boleh tekan link dekat bio, boleh wasabi kita, okay? Okay. Esok kita live lagi, okay? Yang mana belum follow, sambil boleh follow dulu tau. Sebab kita buat live hari-hari. Ada bunga kat tangan aku ni. Okay. Yang mana belum follow, boleh follow dulu. Sebab ya, kita buat live tu bit love ke? Haa, kena buat. Tak pun. I rasa sebab I guna filter. Tak pun. Tak pun. See you. Okay. Yang mana belum follow, boleh follow dulu. Nanti kita... follow. Yang mana belum follow boleh. Tak ada. Okay, bye. Bye.